Kampen uh, Kibar Bendera Wilayah Persekutuan uh, dilancarkan sempena dengan sambutan hari Wilayah Persekutuan untuk tahun 2018 dan seperti biasa ia adalah cuti umum pada setiap 1 Februari. Disambut uh, setiap tahun bersempena dengan pembentukan Kuala Lumpur sebagai ibu negara Malaysia dan Wilayah Persekutuan pertama pada 1974, uh, Labuan pada 16 April 1984 dan Putrajaya pada 1 Februari 2001. Jadi uh, hari Wilayah 1 Februari disambut di ketiga-tiga Wilayah Persekutuan. Persekutuan dan uh, tahun ini masih mengekalkan tema wilayah ceria rakyat sejahtera. Ini yang sama-sama nak kita kongsikan. Assalamualaikum dan selamat malam. Saya Wan Sharina. Anda sedang menonton Ruang Bicara dan uh, bersama-sama saya dua tetamu yang sangat signifikan untuk menjawab apa jua berkenaan dengan um, hari wilayah dan juga wilayah persekutuan. Pertamanya yang berbahagia Dato' Nur Azman bin Taib, Timbalan Ketua Setiausaha Perancangan dan Pembangunan Kementerian Wilayah Persekutuan. Apa khabar Dato'? Alhamdulillah baik. Terima kasih. Ya, semangat hari wilayah Oh, kena ada. Ah, orang kata bersina-sina macam tu ha. Yeah, <laughs> Okey. Dan juga Yang Berbahagia Datuk Fadlun Mak wujud, naib presiden Jabatan uh, Perancangan Bandar Pemerintahan Putrajaya. Apa khabar Datuk? Sihat, alhamdulillah. <coughs> sibuk juga Datuk eh? Sibuk juga, eh? juga di wilayah ni, kita semua sibuk. Ha, temu rahi. Okey, baik. Mungkin kita dah tengok tadi uh, klipnya uh, hmm. uh, sambutan dan juga kempen kibangan uh, bendera wilayah persekutuan dengan menteri. Dan kalau boleh Datuk mulakan uh, terlebih dahulu sempena sambutan untuk tahun 2018 ini bagaimana ia dirancang? Kak Ikan sebenarnya. Okay, terima kasih lagi sekali kepada Bernama TV dalam ruang bicara ini. Okay, saya suka bawakan sedikit. Kepada kita lihat di, sedikit dari segi sejarah mm -hmm. uh, Wilayah Persekutuan itu sendiri sebab okay. nanti kita akan bawa kepada kaitkan dengan tema Di mana sambutan Hari Wilayah pada tahun ini adalah Wilayah Ceria Rakyat Sejahtera mm -hmm. Tema inilah tema yang kita bawa daripada tahun lepas sebab mm -hmm. kita lihat bahawa tema ini merupakan satu tema yang cukup sinonim untuk membawa warga wilayah menjadi ceria dan sejahtera mm -hmm. okay, Berbalik kepada saya nak melihat kepada sejarah sedikit di mana penubuhan sebagaimana yang Puan sebutkan tadi Memang uh, Kuala Lumpur telah ditubuhkan sebagai uh, satu bandaraya ataupun bertaraf uh, Wilayah Sekutuan pada 1974. Uh -huh. Kemudian disusulkan uh, disusul oleh uh, Labuan pada 1984 dan seterusnya yang adik Bongsu lah. Uh -huh. Adik Bongsu ni Putrajaya pada uh -huh. 2001. Uh -huh. okay, bila kita lihat kepada penubuhan uh, Wilayah Sekutuan ini, uh, mengapa dia ditubuhkan? Sudah pasti uh, bagi memberi satu impak pembangunan dan juga kesepaduan untuk Wilayah Sekutuan. Okay, selepas pada penubuhan tiga-tiga wilayah sekutuan ini, yang mana kita nak memperkuatkan lagi dari segi kesepaduan tiga-tiga wilayah ini, kita wujudkan pada tahun 2006 bendera wilayah sekutuan. Hmm. Seperti yang kita lihat di atas meja inilah. Hmm. Bendera ini menggabung pada tiga-tiga wilayah tadi. Okay. Yang mana setiap wilayah dia mempunyai bendera sendiri. Tetapi bendera wilayah sekutuan ini menggabungkan tiga-tiga. Wilayah Seketuan dan juga diperkenalkan pada tahun yang sama tahun 2006 lagu Wilayah Seketuan. Oh. Uh, yang inilah kita nak supaya warga wilayah mempunyai satu jati diri yang kuat terhadap Wilayah Seketuan. Dan uh, 14 tahun yang lalu uh, sambutan Hari Wilayah Seketuan sejak 2004 telah kita sambut sehinggalah 2018. Oh. Ini uh, semakin meningkat dari segi uh, apa nama uh, jiwa warga wilayah Uh, menyayangi dan juga uh, jati diri terhadap wilayah sekutuan kerana kita tahu bahawa uh, penduduk yang datang di wilayah ini adalah daripada pelbagai negeri ketika suatu ketika dahulu generasi sekarang baru ada generasi yang dilahirkan di wilayah jadi dengan adanya uh, bendera lagu dan sebagainya ini dia memberi satu entiti yang kuat untuk warga wilayah itu sebagai mukadimah sajalah okey okey baik uh, dan uh, datuk uh, Fadlun tadi uh, datuk ada sebut ini wilayah uh, persekitaran putrajaya yang bongsu ni dia bongsu ni dia sinonim manja sikit ah <laughs> <laughs> uh, dan kita nak tahu adakah selepas 17 tahun diwartakan sebagai wilayah persekutuan, putrajaya uh, telah pun menepati matlamat asal sebagai uh, pusat pentadbiran kerajaan dan bandaraya pintar seperti mana yang <coughs> yang uh, diingini semasa penubuhannya sejauh mana dia dah sampai uh, uh, ke tahap itu Okay, Putrajaya kalau kita singkat balik Mulai 1997 eh. 97 adalah pertama bila Jemaah Menteri luluskan Untuk membangunkan Putrajaya Matlamatnya adalah aa, Pertamanya adalah untuk disebabkan tekanan Ke atas aa, Keperluan tambahan ruang lantai pejabat Yang tinggi Yang hmm. mula meningkat Yang keduanya bila taraf aa, Penduduk, taraf aa, perkhidmat awam itu yang duduk di Kuala Lumpur kita dapati dia tidak berada dalam keadaan yang baik. Jadi kadang-kadang punya kerajaan terputuskan supaya diwujudkan satu pusat pentadbiran kerajaan persekutuan iaitu Putrajaya. Dan Putrajaya dipilih ni ada di atas kriteria-kriteria tertentu. Di antaranya adalah dari segi ekonomi. Ha bila kita nak bangunkan sebuah bandar tu dari segi ekonomi kita dapati Putrajaya adalah yang paling ekonomik untuk kita bangunkan. So dengan keluasan seluas 4931, kerajaan telah aa, merencanakan sebuah bandar pintar pada waktu itu dengan komponen utamanya adalah guna ruang lantai pejabat. Uh -huh. Kita sasarkan lebih kurang 4 juta ruang lantai pejabat. 4 juta meter meter persegi dan juga kita sasarkan sejumlah hampir 65000 unit kediaman uh -huh. aa, untuk kuarters dan juga untuk dijual pada awam di samping kemudahan-kemudahan lain. Uniknya Putrajaya ni kita ada lebih kurang 13 aa, komponen taman-taman dari segi peratusan guna tanahnya kawasan hijau dan juga kawasan tasik kita meliputi hampir 30% daripada keseluruhan apa keluasan Putrajaya. So sehingga kini kita telah develop hampir 60% eh daripada matlamat asal dengan jumlah unit kediaman yang kita ada sekarang ni sudah menghampiri 30000 unit. Hai ya, di kita kita 65000 unit dan kita ada penduduk lebih kurang 1000 sekarang ni. Hmm. Pada waktu itu pada waktu malam, pada waktu siang kita ada menghampiri 130000 ribu oh, eh, bila yang uh, siang ha, dengan malam ni. Yang siang ni sebab ada <laughs> yang datang ke budaya bekerja, bekerja dan pulang balik oh, eh okay. mungkin duduk di sekitar kawasan macam Kajang, hmm, Bangi hmm. dan sebagainya. Itu datang dan dan pulang. <laughs> yang tinggal ada lebih kurang ribu dan daripada keseluruhan kementerian yang ada saya ingat tiga saja kementerian yang tak berpindah di Putrajaya hmm. antaranya MITI kementerian kerja raya dan kementerian pertahanan yang lainnya semuanya telah pindah di Putrajaya so secara keseluruhannya saya seperti matlamat untuk kita kerajaan mewujudkan Putrajaya sebagai pusat pentadbiran tu telah tercapailah hmm. cuma dia masih lagi dalam proses pembangunan dan kita jangkakan dia akan terus berkembang dari masa ke semasa. Hmm hmm. Datuk Azman, ya. populasi untuk ketiga-tiga wilayah persekutuan. Hmm. Kalau kita hmm. boleh gambarkan betapa berapa besarnya tiga uh, wilayah yang ada di bawah kementerian ini Kalau kita lihat dari segi populasi sudah tentulah Kuala Lumpur yang paling yang besar padatlah. paling hmm. uh, paling padat yang mana uh, di Kuala Lumpur kalau di segi populasinya ada 1.8 juta mm -hmm. itu kalau malam lah macam Datuk Fazlun sebutkan tadi mm -hmm. yang tinggal mm -hmm. tapi kalau untuk yang siang hari yang mana ada kemasukan daripada kawasan-kawasan uh, sepadan -kawasan untuk datang bekerja di Kuala Lumpur dia boleh mencecah pada 2.2 juta oh. ini penduduk uh -huh. dan uh, sebagaimana di Putrajaya sebutkan tadi uh, dalam 100 uh -huh. ribu uh -huh. dan di Labuan dalam 90 ribu uh -huh. uh, penduduk. Ini kalau kita gabungkan ketiga-tiga ini mempunyai satu uh, jumlah penduduk populasi yang besar uh -huh. kalau kita ambil uh, di bandar-bandar di, di Malaysia, bermakna di wilayah sekutuan itu adalah satu majoriti yang agak besar dari uh -huh. segi penduduk jadi, dengan penduduk yang ramai ini, sudah pasti kita dapat melihat bahawa dari satu, uh, dari segi pembangunan, bukan saja dari segi infra, dari segi sosial, dari segi ekonomi dan sebagainya, mm -hmm. itu merupakan satu uh, satu perkara yang utama uh, sebab uh, macam disebutkan tadi bahawa Kuala Lumpur Ada ibu negara. Mm -mm. Jadi apa yang berlaku di ibu negara ni dia mencerminkan pada keseluruhan uh, di Malaysia mm -hmm. lah sebenarnya mm -hmm. kalau kita nak lihat di sudut itulah. Ya, yeah, ya. Yeah. Dan uh, adakah Kementerian menetapkan pemfokusan um, uh, kepada setiap satu wilayah? Maksudnya memang Kuala Lumpur untuk um, uh, identiti yang bagaimana, uh, Putrajaya yang bagaimana, Labuan yang bagaimana. Okey, kalau di uh, kita lihat kepada uh, sudut begitu, Kuala Lumpur sudah pasti dari sudut perkembangan ekonomi, okay. dari sudut infrastruktur dan sebagainya mm. itu uh, semua perkara berada pusat di Kuala Lumpur, pusat ibu komersial negara ibu negara semua mm. dah ada sebab dia bukan saja kita lihat dari sudut uh, Wilayah Persekutuan itu saja, mm. tapi Kuala Lumpur ni kita lihat sebagai negara, mm. ibu negara. Mm. Jadi uh, pelbagai benda adalah berada di Kuala Lumpur sebagai uh, satu ibu negara. Tapi kalau kita merujuk kepada uh, Putrajaya dan Labuan, dia mempunyai satu uh, satu bukan kata perbezaan tetapi satu identiti. Yang macam di Putrajaya sudah pasti merupakan satu pusat pentadbiran persekutuan. Okay. Sebab itu, kalau kita lihat di Putrajaya masa peringkat uh, permulaan penubuhan, uh, dia kita lihat hanya pejabatlah. Pejabat saja lah. hmm. pejabat yang ada dan juga uh, residential lah perumahan. Hmm. Tapi sekarang baru kita mula masukkan dengan elemen-elemen komersial. komersial dan juga uh, yang yang kita boleh vibrantkan kepada Putrajaya itu sendiri. Kalau kita lihat pada labuan pula, labuan ni pada satu ketika dulu merupakan offshore Iaitu pusat pesisir kewangan uh, di, di Labuan uh -huh. Tapi elemen-elemen uh, tersebut uh, telah dinaikkan lagi dengan adanya oil and gas uh -huh. di Labuan tapi kita dah tahu bahawa ketika ini orang gas yes itu agak sikit menurunlah hmm. di segi di segi ekonomi orang gas yes itu agak menurun dan kita menerapkan elemen-elemen pelancongan dan juga peningkatan ekonomi di sudut lain hmm. supaya kita nak labuan juga dia seiring sebab labuan ni dijauh sikit walaupun dekat tapi dia berada nun jauh di sana hmm. jadi kita nak supaya dia tak tertinggal dia arus pembangunan hmm. sama segi ekonomi di segi pembangunan infra dan sebagainya yang itulah kita menjadikan labuan itu dia bergerak seiring dengan putrajaya dan juga di Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Kalau hmm. kita lihat semasa uh, Yang Amat berhormat Perdana Menteri uh, pergi ke baru-baru ni pergi ke uh, ke Labuan. Uh, telah pun uh, Yang Amat Menteri telah pun melancarkan tentang Uh, kajian uh, kemungkinan untuk kita melaksanakan jambatan uh, hmm. itu daripada Labuan ke Sabah. Hmm. Itu ada kemungkinannya. Hmm. Kalau itu dia berlaku mungkin memberi satu impak ekonomi yang kuat di sana. Hmm. Uh, itu okay. perkara tersebutlah yang kita lihat secara bersama Okey. Okay. Okey baik. Um Putrajaya sebagai wilayah yang paling yang paling bongsu tadi ni yeah. uh, berbeza juga dengan Kuala Lumpur dan Labuan yang sememangnya merupakan sebuah bandar sedia ada sebelum ia dijadikan oleh Persekutuan. Untuk Putrajaya ia bandar baru yang memang dicipta. Jadi, uh, sehingga ke setakat hari ini, berapa peratus lagi, uh, datuk sebenarnya, potensi yang ada di Putrajaya yang boleh dibangunkan? Okay. Dari sini, keseluruhannya, kalau kita tengok fokus utamanya adalah pejabat, eh. pejabat hmm. kerajaan. Saya maklumkan tadi, hampir kesemua pejabat kerajaan telah pun dibina. Okay. Eh. Cuma tiga yang tak dibina. Hmm -hmm. Dan keseluruhannya hampir mencecah 4 juta hmm -hmm. meter persegi ruang lantai. Bagi komersial kita yang ada sekarang ni adalah lebih kurang daripada 1 juta meter persegi dan kebanyakan komersial yang ada ni dia lebih tertumpu kepada pejabat juga kan dia bina pejabat dan sewakan kepada kerajaan disebabkan permintaan. Di samping tu ada juga elemen-elemen komersial macam a FMB macam Alamanda kita ada Alamanda dan yang lain-lainnya kita ada pusat komersial kejiranan. Eh setiap precinct tu ada pusat komersial kejiranan. Sebab dalam satu neighborhood tu kita akan ada keperluan untuk barang-barang harian yang dijual lah kawasan-kawasan neighborhood. Itu untuk aa, dari segi komersial. Dari segi kediaman, kediaman kita pada masa ni kita tumpukan kepada kediaman untuk perumahan awam satu Malaysia. Eh. Uh -huh. Kita ada sasarkan lebih kurang aa, pada masa ini lebih kurang 20 ribu ya, unit PPA satu Malaysia yang sedang rancak dibina. Uh -huh. ya, kita telah ada tiga projek yang telah diserahkan kunci, yang telah didiami oleh kakitangan-kakitangan kaki kerajaan. Dan yang lainnya hampir 19 lagi Tapak-tapak untuk pembinaan perumahan penjawat awam satu Malaysia ni sedang dibina. Perumahan penjawat awam satu Malaysia ni kerajaan beri kemudahan kepada penjawat-penjawat awam untuk memiliki rumah pada harga yang munasabah berbanding dengan harga pasaran harga pasaran kalau macam contoh rumah untuk 1000 kaki persegi di pasaran dijual hampir 500 ribu uh -huh. hingga 700 ribu uh -huh. tapi untuk penjawat awam gama, uh, pihak kerajaan memberikan subsidi dengan harga jualan bagi 1000 kaki persegi okay. adalah pada anggaran 220 ribu ringgit uh -huh. saja. Uh -huh. yang ini memberi peluang kepada penjawat-penjawat awam untuk memiliki kediaman di Putrajaya uh -huh. nah, itu antaranya bagi kawasan kediaman okay. bagi kemudahan-kemudahan uh, asas-asas yang lain uh -huh. macam kawasan hijau tasik dan sebagainya semuanya telah telah sepenuhnya dibangunkan oh. oleh pihak. Okay pernemtrinya. Okay. Okey, baik. Kita pergi uh, lebih uh, terperinci sebentar lagi Datuk dan kita juga nak bercakap tentang sejauh mana pencapaian ketiga-tiga wilayah dalam menjadi um, uh, sasaran yang ceria dan juga mensejahterakan rakyat, rakyat penduduk mereka. Baik, tapi sekarang ni kita berhad seketika. Jangan lupa untuk hubungi kami 0320594624 20594625 untuk bercakap tentang uh, wilayah ceria raya sejahtera sempena sambutan hari wilayah. Bersua lagi selepas ini. Kembali semula dalam siaran di bernama News Channel dalam ruang bicara hari ini bersempena dengan sambutan Hari Wilayah. Wilayah Ceria Rakyat Sejahtera anda boleh hubungi kami juga di talian 0320594624 ataupun 20594625 bercakap tentang wilayah persekutuan tiga wilayah persekutuan negara kita dan jangan lupa untuk ikuti FB Live di bernama News Channel dan FB bernama Radio. Baik, dua tetamu saya yang bahagia Datuk M. Nur Azman Bentaib Timbalan Ketua Setiausaha Perancangan dan Pembangunan kementerian wilayah persekutuan dan juga yang bahagia Datuk Fadlun Ma'ujud, naib presiden Jabatan Perancangan Bandar Perbadanan Putrajaya. Baik, sambung lagi apa yang telah pun kita uh, sentuh lebih awal uh, Datuk Azman eh. ya. Kalau kita ingin faham mungkin ramai juga yang uh, dan dan uh, situasinya agak uh, unik juga. Ada ya. kementerian tapi ada pihak berkuasa tempatan. Bagaimana sebenarnya alihan tugas dan perbezaan ya. bidang kuasa antara kementerian wilayah dan juga ketiga-tiga PBT di wilayah persekutuan ni? Ya. Okey, uh, umumnya tahu bahawa Kementerian Wilayah Persekutuan merupakan satu kementerian dia bersifat federal mm -hmm. iaitu persekutuan. Okey. Uh, dan di bawah Kementerian Wilayah mempunyai agensi-agensi berapa agensi? Kalau dari segi PBT-nya ada tiga lah yang besar, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, mm -hmm. yang kedua Perbandaran Putrajaya dan satu lagi Perbandaran Labuan. Mm -hmm. Tapi di bawah Kementerian Wilayah juga ada dua lagi agensi iaitu Perbandaran Kampung Baru dan juga Majlis Sukan Wilayah Persekutuan. Hmm. Ini merupakan lima agensi yang berada direct di bawah Kementerian Wilayah Persekutuan. Hmm. Tapi kalau kita lihat kepada PBT itu sendiri, mengapa dia berada di bawah Kementerian Wilayah Persekutuan? Kalau kita lihat contoh macam di negeri-negeri lain, hmm. PBT-PBT-nya mempunyai SUK ataupun Sosial Kerajaan Negeri masing-masing. Hmm. Hmm. Tetapi kalau di uh, Wilayah Persekutuan, kita tidak mempunyai satu kerajaan negeri mm -mm. yang bersifat negeri, okay. maksud saya. Okay. Tetapi dia bersifat persekutuan mm -mm. Sebab itu tiga-tiga uh, PBT yang berada di wilayah persekutuan ini diletakkan di bawah Kementerian Wilayah persekutuan mm. Cuma dari segi fungsinya, dari segi pelaksanaan uh, pelaksanaan di PBT dia melaksanakan fungsi-fungsi PBT. Mm -mm. Tetapi di Kementerian dia lebih melihat kepada polisi, merangka polisi, uh, menentukan dasar-dasar hal tuju kepada pelaksanaan di peringkat PBT ini. Okay. Sebab kita lihat dari segi Uh, uh, struktur kerajaan itu sendiri dia mempunyai kerajaan persekutuan kerajaan, kerajaan negeri dan IT. juga PBT, PBT uh, ya. dan di sini kementerian persekutuan memainkan peranan seperti kerajaan negeri okay. tapi sifat sebenar, entiti sebenar adalah kerajaan persekutuan oh. dan PBT ini dia menerus ataupun melaksanakan fungsi PBT, kerajaan, uh -huh. kerajaan apa nama, lokal Uh, government mm -hmm. uh, jadi melaksanakan fungsi-fungsinya termasuklah di segi pemahaman pebandarannya, mm. termasuk di segi kebersihannya dan juga memuluskan perancangan pembangunan dan sebagainya mm -hmm. itu fungsi-fungsi pemerintah. Tapi kenapa mm. ada perbezaan antara Dewan Bandaraya Kuala Lumpur <coughs> dengan perbadanan di Putrajaya dan Labuan? Malah uh, di Labuan dan Putrajaya tak ada Datuk bandar. <laughs> <laughs> uh, itu itu uh, kenapa perbezaan tu? Dia sebab dia mempunyai akta yang tersendiri. Ah, Kalau okay. macam di, di uh, Kuala Lumpur mempunyai akta ibu kota. Akta yang berbeza Dengan, lah. dengan hmm. uh, di Putera Jaya Dia mempunyai akta perbadanan Begitu juga dengan di Labuan hmm. Jadi uh, di dalam uh, penumbuhan Ataupun di dalam akta ini Memang telah diberikan Kuasa-kuasa uh, tertentu Yang mana di Kuala Lumpur Adalah Datuk Bandar hmm. Datuk Bandar itu sebagai Yehid uh, of the local government tu tadilah. Mm -hmm. Tetapi kalau di Perbandaran Putrajaya dia presiden. Ah yeah. uh, namanya mm -hmm. presiden. Tapi di Labuan lain pula dia nama uh, apa nama fungsi. ketua uh, pegawai ketua pegawai ataupun CEO di di Labuan. Tapi dari segi melaksanakan fungsi tu dia seperti datuk Bandar lah. Mm -hmm. uh, cuma nama dia tapi melaksanakan fungsi seperti datuk bandar. Kuasa-kuasa yang ada juga ada sedikit perbezaan sebab dia bergantung kepada uh, akta yang mewujudkan kerajaan tempatan itu tadi Itu yang perbezaannya Okey, Dia macam undang-undang tubuh negeri lah Ada perbezaan juga ada perbezaan. Okey, Kita ada pemanggil di talian Encik Abdullah Usman membuat panggilan Hello Encik Abdullah Assalamualaikum Waalaikumsalam Nak tanya sikit dengan Ali Benel Teruskan eh, dan, Tentang kementerian dan sebagainya lah Wai uh, tempatan Tentang penduduk di wilayah Tuan Yang duduk di flat dan sebagainya Uh, apa kebajikan ataupun uh, bantuan yang mereka dapat berikan kerana nampaknya di flat-flat, uh, rumah pangsa dan sebagainya dah sesak. Dengan uh, sesaknya dengan uh, uh, persekitaran pesek yang kotor dan sebagainya, lift yang rosak dan sebagainya. minta. Uh, pencerahan. Terima kasih. Okey, terima kasih Cik Abdullah. Dia sekarang um, uh, masih lagi sensitiviti tentang <laughs> keadaan di flat dan sebagainya masih lagi menjadi uh, orang kata bahan perbincangan lah dalam kalangan hmm. masyarakat Mungkin Datuk Azman nak jawab. Uh, mungkin saya tanya. boleh sentuh sedikit yeah. berkenaan dengan uh, uh, penduduk perumahan di flat-flat kalau kita lihat di Kuala Lumpur saya ambil contoh di Kuala Lumpur, Kuala Lumpur lah flat banyak yang paling banyak uh, lah. di uh, perumahan uh, P.P.R ataupun perumahan awam di B.K.L di mana uh, ramai penduduk, penduduk yang yang tinggal di kawasan P.P.R tersebut kita tahu bahawa uh, jumlah penduduk yang berada di kawasan P.P.R ini satu uh, merupakan satu pusat ataupun tempat uh, penduduk yang padat tapi bila uh, kepadatan penduduk ini tinggi jadi uh, dari segi penyelenggaraan dan sebagainya memang perlu dilihat dengan lebih fokus okay, kalau uh, kita nak melihat kepada apa fungsi dan juga peranan yang Dewan Bandar Kuala Lumpur khususnya telah laksanakan di kawasan-kawasan PPR memang banyak hmm. sebab uh, dari sudut uh, penama, penyewaan uh, di PPR itu sendiri dengan apa yang telah dilaksanakan oleh Dewan Bandar Kuala Lumpur uh, merupakan satu uh, subsidi yang tinggi uh, di di, di Uh, dilaburkan di kawasan uh, perumahan PPR. Okay, lihat kepada lift umpamanya, memang lift ni sering berlaku kerosakan. Mm -hmm. uh, lift ni umpama kalau kita lihat di kampung uh, merupakan satu jalan utamalah lift mm. sebab daripada bawah naik ke atas. Mm. Kalau di jalan kampung merupakan satu laluan di jalan-jalan kampung. Jadi kita tidak dapat, uh, tidak merupakan lift ni perlu kepada penyelenggaraan yang baik. Ini ada di bawah program di Dewan Bandar Kuala Lumpur uh, di segi pembaikan dan penyelenggaraan lift yang dibuat secara berkala dan kita telah KPI-kan pun hmm. dari segi uh, penyelenggaraan lift maksudnya respon untuk uh, menyelenggara uh, ataupun kalau berlaku kerosakan ada respon tim yang akan pergi tetapi apa yang kita nak kongsi di sini adalah uh, penduduk yang berada di kawasan uh, perumahan tertentu pun kena bekerjasama dengan pihak kerajaan hmm. di segi penjagaan dan sebagainya hmm. sebab harta ini adalah harta awam dan juga harta Penduduk di situ, hmm. dari segi penggunaan. Jadi kalau kita elemen penjagaan ini dapat dilihat secara bersama, jadi penjagaan dan penggunaan lift itu akan lebih panjang jangka hayatnya. Jadi apa yang saya nak sebutkan di perkajian memang kita memberi tumpuan kepada penyelenggaraan dan juga pembaikan jika berlaku kerusakan di lift. Satu lagi, suka jika sentuh juga berkenaan dengan uh, keperluan parking di kawasan-kawasan perumahan yang padat ini. Kita melihat memang ada keperluan-keperluan tertentu dan uh, pihak kerajaan termasuk di, di BKS yang khususnya memang uh, telah Uh, mengenal pasti kawasan-kawasan yang memerlukan kepada peminat parking bertingkat umpamanya. Hmm, hmm. Ini ada di dalam perancangan di BKL yang akan melaksanakan uh, parking bertingkat bagi uh, kemudahan kepada penduduk, penduduk supaya mereka mendapat satu parking yang selesa di kawasan perumahan seperti inilah. Okay, maksudnya apa yang uh, masalah yang sedang merundung uh, <laughs> uh, uh, banyak kawasan di Kuala Lumpur sekarang ini bukanlah sesuatu yang dilepas pandang oh, oleh pihak berkuasa tempatan <laughs> tapi dalam dalam proses untuk uh, penambahbaikan. Uh, Datuk kalau di Putrajaya, masalah yang bagaimana, cabaran yang bagaimana hmm. berkaitan dengan pertempatan, dengan prasarana? Masalah ni sama, hmm. lebih kurang sama. <laughs> ya. macam, <laughs> mereka duduk di kawasan apartment, <laughs> ya. macam quarters. Parking. Ya. Quarters, parking memang <laughs> isu. Lah. Tapi kerajaan uh, telah perakukan, luluskan untuk tiga. Eh. Tiga hmm. kawasan yang mana parkingnya kurang mencukupi, kita tambah. Ada tiga, apartment di pising 16, pising dan pising 8. Ini akan kita laksanakan uh, untuk parking bertingkat dan jumlah unit uh, jumlah petak yang kita kita sediakan minimumnya satu unit rumah satu parking hmm. kita akan sediakan hmm. tapi kita cuba provide seberapa banyak yang mungkin supaya beri keselesaan kepada penduduk. Okey. Begitu juga untuk, macam rumah-rumah rumah, -rumah, uh, rumah pinjam awam satu Malaysia eh kita juga sediakan satu parking untuk satu unit kediaman. Bagi kemudahan-kemudahan lain memang kerajaan sentiasa menambah keperluan-keperluan untuk penduduk Kemudahan-kemudahan asas, kemudahan-kemudahan awam Memang dari masa semasa perbaranan bersama kementerian akan membuat penambahbaikan bagi memberi perkhidmatan yang terbaik kepada penduduk Saya nak uh, tambah sedikit ya. sebelum saya terlupa berkenaan okay. dengan kawasan uh, perumahan PPR ataupun PADPKL uh -huh. Salah satu daripada program utama, program besar yang dilaksanakan melalui kementerian dan juga Uh, PBT di BKL dan termasuk di Putrajaya pun ada ada program mengecat. Okay. Mengecat kawasan perumahan PPR dan PA di BKL. Sebab ini ini memang antara, boleh dilihat. Uh, ini ada antara perkara yang orang selalu sebut juga kan ya, betul. Aha. Sebab ini uh, merupakan sebahagian daripada penyelenggaraan dan juga kesejahteraan. Kita boleh lihat di merata tempat di Kuala Lumpur kalau kita pergi kawasan perumahan PPR sekarang memang dengan cat yang cantik dengan pelbagai dan kita melihat satu entiti uh, identiti yang yang baik di kawasan PPH. Hmm. Hmm. Ini kerajaan telah membelanjakan ratusan juta hmm. untuk menjadikan kawasan itu sejahtera, cantik, indah hmm. dan kondusif hmm. untuk di dihuni oleh. Uh, warga wilayah lah. Mm -hmm. Itu antara program besar yang mempunyai impak yang tinggi setakat ini lah. Okay, um, Dato' Fadlun, di Putrajaya kalau macam di Kuala Lumpur, mungkin kerana ia sebuah bandar yang sudah lama dibangunkan, yeah. kita faham. Putrajaya di, di, dirancang sebegitu rupa sebelum pembangunannya berlaku. Mm. Jadi uh, adakah ia sebenarnya telah sampai ke tahap maksimum uh, seperti mana yang dirancang <laughs> walaupun baru baru ber, berusia beberapa puluh tahun lah berbanding dengan Lumpur contohnya. Sebentar lagi Datuk Fadlon jawab kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini teruskan menonton ruang bicara. Okay, itu dia interpartinya untuk sambutan hari wilayah yang mana kita akan minta Datuk Azman terangkan nanti selepas ini sambutan di peringkat wilayah dan apa perbezaannya adakah ada sambutan nasional dan sebagainya ya selepas ini tapi sekarang kita sambung semula uh, sedikit lagi soalan yang tertinggal tadi uh, bersama-sama dengan Datuk Parluhang wujud uh, Knight Presiden Jabatan Perancangan Bandar Perdana Putrajaya um, berbeza dengan Kuala Lumpur yang telah lama usianya Putrajaya masih lagi muda remaja hmm. tapi adakah ia sudah sampai kepada limitnya sebagaimana yang telah dirancang semasa pelan awal hmm. okay. uh, kalau kita lihat dia tak boleh lihat secara menyeluruh eh. kalau kita kena ambil satu item satu item barulah kita rangkumkan nanti. Hmm. Kalau kita ambil dari segi perumahan eh. saya maklumkan tadi perumahan kita telah mencapai hampir separuh. Okay. Eh. Cuma sekarang ini kita sasarkan kepada unit kediaman-kediaman untuk dibeli oleh masyarakat umum eh yang kuartes kita dah sediakan rumah penjawat awam yang kategori 300,000 ke bawah pun kita dah sediakan. So kita nak juga masyarakat kita dari pelbagai kategori. Untuk kediaman kita buat masa ni kita bawa ada 5,000 unit. Untuk unit kediaman secara umum dan yang ini kita masih ada lagi ruang untuk kita bangunkan. Tapi untuk landed house ni dah dah makin kurang tanah kita. So hmm. kita pergi kepada high rise. Hmm bagi uh, kita kita juga sedang uh, menggalakkan supaya aktiviti komersial komersial uh, dan juga pejabat-pejabat private supaya masuk di Putrajaya. So kita tak mau hanya agama uh, sektor saja. Kita nak ada mix di antara private dan juga uh, uh, government supaya dari segi ekonomi kita nampak lebih lebih uh, baik. Ada uh, segi perancangan jalan dan sebagainya insyaAllah semuanya telah ada dan sekarang ni kita mengorak langkah untuk kita jadikan Putrajaya sebagai smart city. Mm -hmm. dulu kita green city, intelligent city, sekarang ni smart city. Mhm. Mm so kita perbaiki kemudahan-kemudahan infrastruktur kita termasuk telekomunikasi sebab kita ke arah menjadikan Putrajaya smart city. Eh mm -hmm. so sekarang semua orang bercakap pasal smart city, so kita pun telah ada blueprint untuk smart city cuma mm -hmm. kita nak melaksanakan the action plan je sekarang yang kita perlu. Uh, gerakkan supaya kita tidak ketinggalan dengan dengan bandar-bandar utama yang lain. So ruang untuk Putrajaya membangun masih lagi uh, terbuka luas. Uh, kita juga bersama-sama dengan bandar-bandar utama uh, di dunia. Uh, macam Sejong, si uh, mereka juga datang belajar dengan kita dan kita juga belajar dengan dia. Kemudahan-kemudahan dari segi telekomunikasi macam di Korea. Uh, so kita juga uh, menerapkan macam di, di Putrajaya kita bersama dengan Telekom Malaysia. Uh untuk kita bangunkan smart city lah itu antara yang kita terus berusaha untuk menjadikan Putrajaya sebuah bandar yang yang dynamic bersama juga dengan bandar-bandar dunia yang lain okey baik uh, Datuk Azman untuk khususnya sambutan Hari Wilayah Persekutuan uh, untuk tahun ini apa yang istimewanya di ketiga-tiga wilayah dan juga yang dirancang oleh kementerian Okey, berbalik kita kepada sambutan Hari Wilayah Persekutuan mm. yang mana saya sebutkan tadi uh, telah bermula dengan uh, pelancaran kibar bendera pada okay. 21 Januari yang lepas yang berlaku serentak di tiga-tiga wilayah persekutuan. Mm -hmm. Maksud di Putrajaya dilancarkan oleh uh, Yang Amat Menteri sendiri uh, kawasan Parlimen beliau mm -hmm. dan di Kuala Lumpur dilancarkan oleh uh, Timbalan Menteri dan di Labuan dilancarkan oleh ahli Parlimen Wabi Datuk Rosman. Okey, bermula dengan Uh, tiga acara yang berlaku secara serentak ini dan akan disusulkan sepanjang Februari dengan 35 program hmm. secara keseluruhan itu banyak tu program, hmm. kita ada bulan Februari 28 hari saja 28-29 hmm. hari, hmm. tetapi programnya ada program 35, lebih jadi bermakna hari. ada hari-hari tertentu yang programnya mungkin dua, oh. mungkin tiga, hmm. itu adalah perancangan secara umum, apa yang saya nak kaitkan dulu dengan program-program dengan yang kita telah rancangkan di tiga-tiga uh, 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 wilayah persekutuan ini kita berteraskan kepada uh, kaedah kita melaksanakan um, program kita ada berteraskan kepada mesra rakyat dan juga engagement yang kita laksanakan bersama dengan penduduk sebab kita lihat uh, su uh, di mana program-program ini kita tidak mahu lagi kita Uh, menjadikan atau memwujudkan program-program yang mungkin kita rasa seronok sendiri. Hmm. Kita melaksanakan program, kita rasa program ni mungkin dapat sambutan tetapi kita tidak mendapat uh, apakah pandangan di peringkat bawah, uh, apakah program yang mereka mahu. Hmm. Sebab itu uh, hasil daripada turun uh, padang dan juga engagement kita laksanakan dengan penduduk kita telah merangkakan beberapa program. Dan program-program ini selain daripada kita laksanakan bersama agensi kita, kita juga mendapat secara emboss yang mana kita laksanakan beberapa program bersama dengan agensi-agensi yang ada di Bursa Ketuan. Yang mana agensi ini bukan berada di bawah Kementerian Wilayah, tapi agensi yang berada di Bursa kita umpama je lah, Saya mm -hmm. boleh sebut satu mm -hmm. dua mungkin Jabatan Belia dan Sukan, okay. Agensi Jabatan Kebajikan Masyarakat, mm -hmm. Jabatan Penerangan, Jabatan Perbualan. Mereka juga turut bersama meraihkan, melaksanakan program-program yang ada engagement yang ada touch point dengan dengan masyarakat. Satu saya nak sentuhkan dalam banyak-banyak program satu program yang cukup sinonim dengan Hari Wilayah Sekutuan merupakan penduri satu wilayah yang mana kita laksanakan di seluruh parlimen Uh, ini dia tidak serentak. Boleh katakan setiap hujung minggu, Datuk mm -hmm. setiap hujung minggu mm -hmm. memang kita akan ada kenduri satu wilayah di setiap parlimen yang kita atur yang akan berakhir pada hujung bulan dua lah. Mm -hmm. uh, satu wilayah ni jalan secara gotong royong. Mm -hmm. Yang ini yang mempunyai uh, agenda tersendiri maksudnya se uh, secara gotong royong, uh, rakyat semua bersatu, Uh, jadi semua mempunyai semangat uh, hari wilayah dan juga bersama untuk melaksanakan program. Ini kita laksanakan daripada bertahun-tahun yang lepas mm. dan ini merupakan satu program yang memang dikehendaki oleh rakyat. Ini jadi inilah kita laksanakan. Macam ciri-ciri kedesaaan sikitlah ha, dibawa ke bandar. Kita, ke kita berada di bandar, kita mm -hmm. berada di bandar. Kadang-kadang kita lupa dengan perkara-perkara <laughs> kebaikan yang dulunya ini ada ya. di dalam masyarakat kita. Mm -hmm. Yang tuan kita bawa semula ke ah. ke dalam bandar dan lah. okay. ya, untuk dilaksanakan secara gotong-royong. Okey, secara spesifiknya untuk Putrajaya yang yang mengetengahkan lagi nilai-nilai komersial Putrajaya itu sendiri sempena dengan hari wilayah ni Datuk. Kita ada lebih kurang 8 lah, tu mm -hmm. uh, event buat yang dulu kita dulu. buat sempena hari wilayah. Antaranya kita buat mm -hmm. paintball, mm -hmm. paintball, ada catur, ada kenduri satu wilayah. Kita ada juga khutbah uh, uh, Jumaat sempena hari wilayah. Mm -hmm. So semua ni kita programkan supaya masyarakat sama-sama, uh, masyarakat sama-sama dengan kita untuk uh, apa membuat aktiviti sepanjang hari wilayah so yang ni kita minta masyarakat supaya bersatu bersatu bersama-sama maknanya ada sifat Ha, bekerjasama hmm. sebab kekitaan hmm. Hmm. untuk setiap program yang kita yang itu yang sebenarnya dititik beratkan dalam <laughs> sempena Hari Wilayah okay. saya nak tanya soalan yang sama kepada Datuk uh. Azman juga tapi saya nak tanya Dato' dulu semangat kekitaan tadi <laughs> sense of belonging tu hmm. kalau orang kata orang-orang wilayah persekutuan ni dia kurang sikit sense of belonging <laughs> berbanding dengan orang-orang negeri sebab so, <laughs> negeri ni dia ada semangat kenegerian tu yang hmm. lebih tinggi macam mana agaknya sebab kalau, kalau di Putrajaya lah, lah saya fokus hmm. di Putrajaya kebanyakan kaki tangan awam yang duduk di Putrajaya ni dia bukan orang asal di situ Yeah. Yeah. dia datang yeah. di mana-mana Dia duduk di situ mm -hmm. tapi melalui program-program yang kita aturkan kita uh, mendapat macam tahun-tahun yang sebelum-sebelum ni mereka dah tak merasakan Putrajaya ni tempat dicic makan je mm -hmm. yeah. dia dah macam kampung dia sendiri mm -hmm. yeah. bila ada yang dah beli rumah dah dah mula berkeluarga besar So, anak-anak balik ke rumah. Dia jadi macam uh, itu menjadi kampung dia. Uh -huh. So, bila kita adakan program-program bersama-sama dengan rakyat, kita dapati kebanyakan daripada penduduk ni turun beramai-ramai. Eh. Walaupun uh -huh. ada segelintirnya, tidaklah. Eh. Tapi kebanyakan daripadanya kita nampak mula uh, bersama-sama dengan kita. Seolah-olah itu bukan lagi tempat dia cari makan, tempat tinggal uh, apa sementara. Ni, sementara. Uh -huh. Tapi seolah-olah itu adalah kediaman mereka. Eh. Uh -huh. Ini semangat ni kita nampak dah mula ada lah. Walaupun mula mulanya nampak sukar tapi perlahan-lahan dia dah mula dah mula ada dengan program-program yang kita aturkan bersama-sama macam untuk main mention tadi kita bukan nak program short sendiri hmm. eh kita nak program tu datang daripada dia mereka sendiri. eh hmm. macam kita buat program place making eh dia sendiri uh, merencana program kita membantu di belakang hmm. hmm. so dia tahu apa yang dia nak masyarakat dia tahu apa yang dia nak eh. dengan sokongan MPP eh Majlis Peroklan Peruduk so kita membantu dia belakang hmm. so melalui uh, program hari wilayah ni kita ada program yang kita sendiri rancang dan mereka juga rancang bersama uh -huh. ini uh -huh. yang yang kita cuba nak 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 apa menguatkan lagi semangat kekitaan sense belonging kat atas uh -huh. tempat Ahmad, dia. Nak, nak menjana rasa kecintaan kepada wilayah <laughs> kita ini dia tidak sepatutnya semasa sambutan hari bulan saja tapi yeah. sepanjang masa macam mana kementerian rancang untuk menanam memupuk perkara itu uh, itu satu uh, persoalan yang begitu baik sebab kita lihat, uh, untuk kita nak merasai sesuatu perkara itu, dia tidak boleh melalui satu perasaan. Mm -hmm. Sebab kalau kita berada di negeri lain, kita macam uh, uh, Puan Mohamad sebutkan tadi, mm -hmm. kita dah ada satu perasaan kenegerian. Contohnya mm -hmm. kita asal di Negeri Perak, kita rasa kuat Negeri Perak tu. Mm -hmm. Kita asal di Negeri Kedah, kita rasa kuat perasaan Negeri mm -hmm. Kedah. Mm -hmm. Sebab dulunya, uh, uh, kehadiran uh, masuk uh, ke Wilayah Sekutuak ini adalah daripada mm -hmm. Pelbagai negeri. Macam saya sebutkan awal mm -mm. tadi. Jadi perasaan kenegerian tu masih ada. Mm -hmm. Tapi generasi yang berikutnya mm -hmm. telah ada generasi yang mana dilahirkan di Kuala Lumpur. Oh. Adalah anak watan ataupun mm. uh, warga Wilayah Sekutuan di Kuala Lumpur dilahirkan di Putrajaya dan Labuan. Mm -hmm. Jadi generasi ini, generasi yang dah ada jati diri. Dah mula ada jati diri. Saya tidak katakan bahawa generasi ibu bapa mereka tidak ada jati diri. Tetapi kekuatan itu mm -hmm. dah mula ada. Tetapi dia masih lagi sedikit sebanyak mungkin ada pengaruh-pengaruh ibu bapa. Yeah. Dan uh, generasi berikutnya yang, yang, yang mana yang memang asal Kuala Lumpur dan melahirkan generasi yang berikutnya memang dia telah menjadikan warga wilayah. Itu so, yang saya kaitkan tadi dengan uh, bendera dan juga uh, lagu. Uh, oh. Jadi apabila kita mempunyai satu entiti identiti mm -hmm. yang perlu kita menjiwai seperti lagu seperti juga bendera sama hmm. dengan negeri lain mereka hmm. juga mempunyai bendera dan lagu itu akan memberi satu kekuatan bahawa kita adalah datang daripada wilayah sekutuan hmm. sebab itu Yang Amat Menteri selalu selalu menyebut bahawa di mana bumi dipijak di situlah langit hmm. dijunjung hmm. jadi kita bila kita sama ada kita menetap menginap ataupun kita bekerja di wilayah sekutuan kita seharusnya menyedari bahawa kita di situlah kita hmm. kita mencari makan di situlah hmm. kita harus bati dan akhirnya kita sama-sama membangunkan wilayah sekutuan dan memberi kesejahteraan kepada kita hmm. secara Bersama lah mm -hmm. ha, itu yang cuba Kementerian Muda cuba uh, lakukan dan program-program macam kita sebutkan tadi, program-program ini semua ada program-program yang kita merasai denyut nadi rakyat dulu apa yang dia nak. Mm -hmm. Jadi apa yang nak itu kita merangkakan program dan akhirnya mereka akan rasa Kesamaan, belonging itu ada pada mereka. Jadi, kita, akhirnya kita boleh membentuk satu identiti warga wilayah persekutuan. Beda tu sebutkan begitu, kita kita realise lah maksudnya ya. kalau Kuala Lumpur, wilayah persekutuan yang paling tua sekalipun, <laughs> baru berusia 40 tahun lebih ya. contohnya lah sebagai sebuah wilayah persekutuan. Hmm. Jadi, mungkin uh, long way lagi, jalan panjang lagi <laughs> nak uh, uh, ada mungkin lepas ni makanan sendiri. Oh ah, makanan asal dari Putrajaya sendiri. Bu kuat sikitlah sense of belonging <laughs> tu kan. Mungkin kelab bola sepak sendiri apa persatuan bola sepak sendiri. Saya kan? suka sentuh bila sebut bola sepak. <laughs> mm. Sebab bola sepak ni kadang-kadang kita melihat satu uh, perlawanan mm. yang memberi resultnya adalah kemenangan atau kekalahan dan kita mengejar satu piala mm. umpamanya. Tetapi di sebalik filosofi uh, perlawanan ataupun uh, bola, bola sepak, sepak itu tu. dia ada satu uh, filosofi yang mana mempunyai uh, pemain bola sepak itu boleh membawa kepada bersatu padu mm -hmm. Boleh membawa kepada Kecintaan pada pasukan Betul. Yang ini kita telah uh, Membentuk perkara ini Untuk pasukan Bola sepak Kuala Lumpur, Kuala Lumpur. Sebab kita ada persatuan Bola sepak Kuala Lumpur mm -hmm. Yang ini dia, dia Entiti membuat Entiti wilayah sekutuan mm -hmm. lah. Tetapi melalui uh, Game bola sepak ini Kita dapat menarik uh, Warga wilayah uh, Menyokong Dan akhirnya dia rasa <laughs> rasa uh, rasa uh, apa menjadi warga wilayah yang menyokong pasukan ini mm -hmm. kalau dulu kita ada berada di bawah liga premium umpamanya sekarang kita dah naik <laughs> naik pangkatlah macam itulah mm. ke liga super <laughs> dan ini dapat menarik minat warga untuk menyokong secara secara jitu oh, kita berharap begitu dan okay. kita nampak momentum tu dah ada insyaallah yeah. kita mm -hmm. kat dari mm -hmm. itulah okey <laughs> baik kita berhenti rehat seketika dan kita kembali semula untuk blok terakhir sebentar lagi sempena hari wilayah malam ini bercakap tentang wilayah ceria rakyat sejahtera teruskan menonton ruang bicara Kembali sebelum untuk blok terakhir sempena sambutan Hari Wilayah 2018, Wilayah Ceria Rakyat Sejahtera, dua tetamu saya berbahagia Datuk M. Nur Azman Taib, Timbalan Ketua Setiausaha Perancangan dan Pembangunan Kementerian Wilayah Persekutuan dan juga yang berbahagia Datuk Fadlun Ma'ujud Naib Presiden Jabatan Perancangan Bandar Perbadanan Putrajaya. Baik, kita dah sentuh sedikit tapi kita ingin pergi lebih terperinci Datuk Azman ya, kalau bercakap tentang pencapaian dan inisiatif Kementerian sendiri dalam mensejahterakan rakyat sehingga ke hari ini di wilayah-wilayah persekitaran kita ada. Okey baik, uh, saya suka uh, menyentuh beberapa perkara ataupun in, uh, inisiatif uh, daripada program-program yang di bawah kementerian uh, melalui agensi-agensi yang berada di bawah kita terutamanya hmm. uh, di BKL, uh, Perbandaran Putrajaya dan juga Perbandaran Labuan. Antara program-program utama yang mempunyai kaitan dengan kesejahteraan uh, warga Wilayah Sekutuan ini satu ada berkenaan dengan uh, perumahan mm -hmm. yang kita namakan di Kementerian Wilayah ini Rumah Wib, mm -hmm. rumah mampu milik Wilayah Persekutuan. Yeah. Okey, Rumah Wib ini memang di uh, di Uh, wujudkan secara khusus uh, di wilayah sekutuan kita tahu bahawa keseluruhan mempunyai program perumahan yang, yang pelbagai macam Datuk Fazlan sebutkan tadi PP1M, kita mungkin ada Prima hmm. kita ada perumahan-perumahan lain hmm. tapi untuk khusus di bawah Kementerian Melayu, kita mempunyai Rumah WIP Rumah WIP ni kita uh, dalam tempoh 2013 hingga 2018 kita telah mempunyai kuota untuk membina 80,000 unit yang mana sekarang kita telah pun mencapai 90% dari segi uh, kelulusan pelaksanaannya itu Uh, kita uh, menyediakan perumahan yang mampu dimiliki oleh warga wilayah selain daripada PP1M untuk penjawat awam yang mm -hmm. ini boleh dimiliki oleh uh, sesiapa yang layak mm -hmm. di dalam uh, saringan kelayakan ada syarat-syarat tertentu mm -hmm. ini merupakan satu perkara yang baik setakat ini memang sambutan amat menggalakkan okay. yang seterusnya kita juga mempunyai kad ceria mm -hmm. ini yang terbaru mm -hmm. ni, yang menteri-menteri okay. Menteri selalu sebut kad ceria. Mm -hmm. Di wilayah sekutuan kita telah, uh, telah menyediakan lebih kurang dalam hampir sejuta kad ceria kad ceria ini uh, mempunyai Uh, rakan kongsi dengan merchant-merchant uh, yang ada di seluruh sekutuan, yang mana sahaja ada 9,000 merchant yang join dengan kad ceria uh -huh. apa yang menariknya di dalam kad ceria ini dia memberi diskaun secara khusus kepada pemegang kad ini antara 5 hingga 20% malah kadang-kadang ada lebih 25 hingga 30% kepada diskaun secara direct Mm -hmm. umpamanya kalau kita berbelanja di Maidin ada barang-barang tertentu berbelanja di KK Mart berbelanja di uh, di bawah Berjaya Group uh, list di bawah Berjaya Group kita uh, dapat uh, diskaun diskaun tertentu termasuk juga ada di kedai-kedai makan yang telah masuk dalam dalam list kita termasuklah kesihatan sukan dan sebagainya tapi di outlet di tiga wilayah sahaja di tiga wilayah sekatan okay. mm -hmm. tapi ada contoh macam di Maidin mm -hmm. walaupun uh, dia berbelanja di perak umpamanya hmm. di kedah. Dia juga uh, dapat enjoy uh, hmm. apa nama diskaun tersebut. Orang wilayah lah. Dapat Orang wilayah lah. Kita. Orang wilayah. <laughs> itu antara yang dan satu lagi suka saya sentuh juga berkenaan produk produk biodegradasi yang kita uh, laksanakan di peringkat wilayah yang mana uh, bio ini merupakan satu produk yang bagus dari segi kesihatan dan juga untuk pelupusan sampah kita dapat selamatkan hmm. uh, bumi lah. Hmm. Macam itulah kiranya. Hmm. Dan uh, suka juga saya uh, nyatakan di sini berkenaan dengan program bas percuma ah. di kawasan PPR ini yang yang uh, ada panggilan yang tadi Cik Abdullah uh -huh. apa yang disediakan di PPR kita ada program bas percuma untuk anak-anak sekolah di kawasan PPR bas dan kawasan bas sekolah percuma, uh, bas, uh, sekolah percuma. Uh -huh. ini telah uh, di, dapat uh, benefitnya kepada hampir 10000 penuntut sekolah di kawasan uh, perumahan PPR ini uh -huh. ini antara program yang cukup baik kita laksanakan selain itu kita ada juga Uh, pusat uh, pengurusan gelandangan mm -hmm. yang ada di Bulatan Pahang di iaitu, transit itu transit sekitar itu mm -hmm. dan kita juga menyediakan uh, uh, kaedah ataupun uh, pemandapan jati diri pada gelandangan ini walaupun gelandangan ini kita tidak melepas membiarkan begitu saja kita buat program pemandapan jati diri supaya mereka dapat kembali ke masyarakat yeah. mereka dapat pekerjaan dan sebagainya ini antara program-program yang memang menjurus kepada kejahteraan warga wilayah hmm. yang kita laksanakan peringkat kementerian dan agensi. Lah. Dan saya kira kalau gelandangan hmm. contohnya ini adalah antara isu yang memang uh, utama terdapat di wilayah. <laughs> hmm. Ini sahaja ya. ya. Di negeri-negeri lain itu susah sikit nak, nak jumpa isu inilah. Contohnya, Dia ada tetapi ramainya di wilayah sebab kawasan di, tumpuan. Ya, betul <laughs> dan kawasan bandar sebagainya. Okey baik. Um, Datuk Fadlun kalau bercakap tentang Putrajaya sebagai perbandaran penjawat awam uh, terbesar yang kita adalah. Um, Bagaimana sebenarnya uh, perbadanan uh, merancang untuk meningkatkan lagi dinamika Putrajaya ini supaya imejnya itu bukan sekadar sebagai pusat pentadbiran kerajaan persekutuan sahaja hmm. tapi mungkin aset-aset uh, lain nak diketengahkan di Putrajaya selepas ini? Um, kita tak boleh lagi daripada komponen utama kediaman adalah kuartus. Okay. So, perbadanan uh, sekarang ini menguruskan kuartus-kuartus kerajaan, apartmen. Mm -hmm so kita sentiasa menambah baik kuartus-kuartus eh, apartmen yang yang diselenggara oleh perbadanan antaranya kita tukar lift-lift eh, yang telah lama yang telah 12 tahun kita tukar kita naikkan taraf kan. kita pastikan aduan-aduan eh, yang dikemukakan oleh penduduk-penduduk itu -penduduk sentiasa diambil eh, tindakan so kita lihat dari segi spa eh, aduan yang kita terima daripada penduduk-penduduk eh, di Putrajaya kita berjaya menyelesaikan 95% masalah aduan tersebut dalam tempoh masa ditetapkan So ini sebab kita punya uh, stakeholder kita adalah penjauh awam. Mm -hmm. Itu yang kita punya core business. So mm -hmm. kita nak pastikan semua aduan-aduan juga uh, segala masalah-masalah yang mereka hadapi tu kita selesaikan dalam tempoh masa yang yang begitu singkat dan mereka berpuas hati dengan servis yang kita berikan. Mm -hmm. Itu adalah uh, kita punya aim, kita punya matlamat utama. Mm -hmm. Di samping pembangunan fizikal kita juga uh, tumpukan juga kepada pembangunan uh, insaniah. Kepada penduduk-penduduk Pelbagai program-program yang kita aturkan Dengan penduduk bersama MPP So kita nak mereka rasa seronok tinggal di Putrajaya Bukan tempat mereka Asing bagi mereka InsyaAllah mereka rasa itu adalah kampung halaman mereka Fokus kita dari segi Fizikal, dari segi rohaniah Dan juga dari segi services Itu yang kita fokuskan untuk tahun-tahun uh, mendatang Ini antara langkah untuk menepati um, sasaran mensejahterakan rakyat itulah yeah, yeah. di wilayah-wilayah Persekutuan. Yeah. Okey, Ada sebab mengapa Putrajaya dipisahkan dengan Kuala Lumpur, uh, pusat pentadbiran dipisahkan dengan pusat komersial yeah. Jadi uh, dalam kegairahan nak menjadikan Putrajaya itu sebegitu hebatnya yeah. dengan pelancongan, dengan perkara-perkara lain, bagaimana nak memastikan supaya ia juga tidak overgrown tidak menjadi satu lagi Kuala Lumpur selepas okay. ini? kita ada uh, uh, pelan pembangunan eh kita panggil rancangan struktur mm -hmm. uh, Putrajaya bermula daripada uh, pelan induk Putrajaya so kita olahkannya kita bentukkan polisi kita bentukkan dasar kita bentukkan garis panduan dalam uh, pelan struktur Putrajaya hingga 2025 so bila kita ada pelan panduan uh, struktur kita ada juga pelan rancangan tempatan mm -hmm. rancangan tempatan ni memberi pandu arah yang lebih terperinci kalau pembangunan tu, komersial berapa tingkat, ha? berapa jumlah parkingnya? so Semua tu ber bermatlamat supaya kita aa, membangunkan bandar Putrajaya ini sebuah bandar yang terancang, ha? tidak lagi bandar yang aa, seperti di bandar-bandar lain yang kita hmm. nampak macam selam. Kita aa, sediakan perancangan yang sebaik mungkin supaya setiap komponen yang kita bangunkan dia ada interrelation between bangunan ke bangunan mm. bangunan dengan manusia bangunan mm. dengan alam sekitar. Mm -hmm. Itu falsafah masa kita bangunkan putrajaya. Eh. Kita pegang sehingga ke hari ini dan mm. selama-lamanya insyaAllah. Mm. Mm. okey baik sebelum kita berakhir, uh, sementara uh, ini uh, adalah uh, sempena dengan sambutan hari wilayah, kita ingin beri peluang kepada Datuk-Datuk kita untuk bercakap <laughs> lebih uh, lagi mungkin berkenaan dengan sambutan hari wilayah dan uh, mengajak uh, penyertaan uh, penduduk penduduk di ketiga-tiga wilayah persekutuan dan mungkin harapan Kementerian serta PPJ juga untuk wilayah persekutuan kita. Okey, uh, sambutan hari wilayah uh, yang setiap tahun kita adakan merupakan satu program yang besar kepada kementerian dan juga agensi dan khususnya kepada wilayah sekutuan secara keseluruhan walaupun dia bukan merupakan kementerian wilayah sekutuan tapi kementerian-kementerian lain tapi mereka juga uh, turut merasai tentang sambutan uh, hari wilayah uh, pada setiap tahun kita adakan terdapat enam kluster yang kita letakkan di bawah program-program yang kita uh, susunkan untuk disambut uh, di dalam setiap tahun dan tahun ini secara khususnya dalam enam kluster ini dimulakan selain daripada kita telah mengibat bendera pada satu hari bulan Februari yang akan datang dalam uh, hari Kamis. Kamis ini kita ada uh, di sudut pengiktirafan kita sebutkan kluster pengiktirafan iaitu istiadat uh, penggunaan pingat dan dajah kebesaran yang ini akan disampaikan oleh Duli Yang Maha Seri Paduka Baginda Pertua Agung kita dan seterusnya kluster yang kedua kita ada turun padang. Ini memang sentiasa laku kalau pemimpin turun padang menyumpah dengan rakyat, masyarakat dan sebagainya. Kemudian saya sebutkan tadi tentang kenduri satu wilayah yang saya telah ulaskan tadi. Kita okay. ada juga tentang kluster sukan dan rekreasi. Ini akan kita ada konvoi berbasikal, hmm. kita ada paintball tadi, kita ada yang program-program pembentuk -program rekreasi dan sebagainya. Dan kita ada yang pembentuk kerohanian dan ilmiah. Kita ada kutubah Jumaat, katam Al-Quran, selawat dan sebagainya. Dan satu lagi uh, berkenaan dengan uh, CSR. CSR ini uh, memang kita mendapat kerjasama daripada pihak-pihak uh, syarikat ataupun baju yang prihatin dengan kesejahteraan rakyat yang mana diadakan program yang kita namakan Baiti Janati menyediakan perumahan kepada golongan sastar yang memerlukan Baik. dan uh, yang kita rangkum inilah menjadi 35 program sepanjang, sepanjang, sepanjang bulan, bulan, bulan uh, sambutan uh -huh. Hari Wilayah pada Februari dan sudah pasti dari segi harapannya kita Uh, memohon merayu kepada semua warga wilayah hmm. supaya dapat bersama-sama meraihkan, menjiwai segala program telah kita susunkan juga bersama dengan mereka dan satu lagi saya suka juga menyarankan supaya uh, kiballah bendera wilayah sekutuan yeah. sama ada di rumah ataupun di premis-premis uh, perniagaan dan sebagainya supaya kita dapat melihat bahawa inilah wilayah sekutuan yang kita okay. cintailah. Baik baik waktu padun 30 saat sahaja ataupun kurang daripada untuk, itu. Untuk warga Putrajaya kita menyeru yeah. supaya turun bersama sama semua aktiviti aktiviti, aktiviti kita dan uh, macam untuk orang kata kibarlah bendera eh? sayangilah bendera kita Sayangilah boleh apa kita. Sayangilah saya <laughs> Baik. Terima kasih Datuk kerana bersama-sama okay. kami pada malam ini bercakap tentang Hari Wilayah 2018 Wilayah Ceria Rakyat Sejahtera dan uh, ruang bicara berakhir di sini. Saya Wan Syarina. Insya-Allah jumpa lagi teruskan menonton siaran bernama News Channel.